punya bang? Yang dia punya depan ni cybernya? Cyber dia. Oh. Bumper? Bumper sekali? Oh. Okey, menarik bang. Satu je kan kat sini? Dia tu dia ada lah, tapi model lain lah. Oh. Yang ini ZR? Ya. Yang itu? Ini dia ada tapi dia yang ke dalam tu. Oh, yang hijaunya? Yang hijau tu. Okay, nanti kita tengok balik. Assalamualaikum, salam sejahtera semua. So hari ni kita dekat Putrajaya. So vlog kali ni kita pergi tengok kereta Putra. So kereta yang agak pupus, rare. Event kali ni adalah mega gathering yang ke-10 untuk Putra punya geng. Jom kita jalan-jalan, kita tengok dia orang punya kereta. Memang gempak lah. So kita tengoklah mana pilihan yang terbaik lah untuk kali ni. Ni setup dia dah baiknya. Tengok meter dia. Tahu macam mana Putra? Ni dia. Kereta ni antara yang menarik lah. So kita ada kereta putih ni. So ada yang masih mengekalkan original punya body parts yang asal. Ada yang dah tukar, ada yang convert Evo. Ada yang white body macam tu. Tu dah white body dah. So, yang rasanya yang paling handsome kat sini kereta ni kot. Tengok kat sana dia ada dah lawan dah. Okay, so untuk event kali ni yang ke-10 ni total kereta tu dalam 70. So diorang tengah buat formation bentuk X sebab mega gathering yang ke-10 X kan. So kat belakang tu diorang tengah susun lah. Agak susah juga nak susun. So kita tengok nanti. Tapi kita tak ada drone kan, so tak boleh nak tunjuk lah macam mana. Right, jom. So macam-macam style. So kalau yang body part yang ori macam ni lah, macam Proton Putra kan, tapi 2 pintu. Boleh tengok
lain sikit body part dia. Rasa bumper depan dia ni. Siapa yang tahu boleh komen kat bawah. So yang ni Putra, tapi body part dia body part Evo. Handsome juga. Handsome lah. So dia macam ni dia buat lah. Dia potong belakang ni. So sekarang ni kita tengah tunggu admin dia tengah menyusun kereta. Tengah susun kereta. Adalah formation dia yang dia orang nak buat kan. Expert dalam bahagian dia punya jenis-jenis spoiler. So ada banyak jenis-jenis spoiler dia orang pakai hari ni. Dia kacau cyborg punya tadi. Dia main clean je lah, white. So dengan Denji punya style. Abang polis. Depan. Okay, hari dah hujan. So kita mungkin sampai kat sini. So ciao. Okay, alright. Thank you guys. Siapa yang dah menonton, boleh share, komen, like. So jangan lupa subscribe channel ni. Okay guys, thank you. Okay, jom balik ke kereta. Oh, bukan tu kereta kita. Ni kereta kita.